さん、アレクワフィー。はい。ワフィーのババリリン。ミュージック、インストゥルメンツ。オッケー、ファースト、ワフィーのババ。マーラ。か。あと、ウィープン、トマナズ。ウォー、トマナズ、パパパ、あと、ピュー、アダプス、ウィス、スティック、アイマスター、イン、スティック。パブリック、モテンクン、ウィン、ロクタン。ウィン、ワシ。ワシ。オッケー、ラギ。みんなでスモースと、ウダビロジャレンボー。もちろんレンボーカレーしたい。ね。あとペン。ペン。だけ。みんなでボトル。ボトル。まずはミックスモースと。オッケー。ポスト。まずはカジミ。うんうん。わ、いいの、アリエルに。うん。Are you done? Yep. Alright. Now. トト。マネトトで。マネトト。Okay, now kita deco. Okay, decoration. Tato. Okay, are you done? Yep. Okay, show. Ooh, there you go. Maracas. Now? Yeah. Nak buat drum. Yeah. Okay, ni apa? Balloon. Ni? What's this? Caesar. Caesar. Don't really carefully. Okay. Kena? Kenapa? Sebab tajam. Sebab tajam. So, kena careful kan? Yang tu? Container. Container. Terus kena buat apa? Gunting. Gunting. Careful heart. Sampai sini. Hmm. Huh? How to play it? Good job. Okay, the instrument. Kita nak buat apa? Flute. Flute. What do we need? First, I'm a straw. Straw. Apa sini? Tape. Dengan? Scissors. Scissors. Okay. Okay. First, buat sana. Okay, susun. Susun straw tu. Okay. Susun rapat-rapat. Wafi buat apa? Gunting. Gunting. Careful. Kuat-kuat. Okay, show ibu. Jadi macam mana? Oh, jadi macam tu. Okay, lepas tu. Okay, how to play it? Oh, macam tu. Okay, Wafi. Fourth instrument. Kita nak buat apa? What is that? Guitar. What do we need? A box and a stick. Rubber band? Rubber band. Cutter. Wait, I need to carefully. Okay, carefully. Okay, Wafi, first kena buat apa? Potong. Potong tu. Potong yang circle ni kan? Okay, dah potong. Lepas tu letak rubber band. Rubber band. Okay, Wafi, lepas tu kita kena letak apa ni? Stick. Kena letak stick. Okay, then are you done? Yep. Ooh. How you play it? Wow. Okay, Wafi. So, what have you done today? First, kita buat maracas. Maracas. What is that? Guitar. Wow. Okay, Wafi. How you play it? Ooh. Ooh. Lagi? Flute. Lagi? Guitar macam mana? Good job!